dia boleh cetak kan tetapi dengan minima uh, seribu naskah jadi siapa order seribu dia akan cetak tapi cetakan khas bukan cetakan secara umum lah baik itu uh, yang saya boleh uh, maklumkan berkaitan dengan cetakan um, untuk buku inilah jadi buku ni memang dah tak ada dah kat pasaran jadi kalau cari pun online pun memang tak ada dah saya berhubung dengan Hadi Akmal pun, yang banyak uh, edarkan buku saya ni, yang mana dia kata, pada dia pun dah tak ada dah. Uh, Alhamdulillah, itu merupakan satu nikmat lah bagi Allah, yang uh, menikmat daripada Allah, yang mana uh, kitab saya ni, ataupun buku saya ni, dapat sambutan jugalah. Uh, 5,000 naskah dalam masa sebulan, telah pun dah habis dijual. Alhamdulillah, moga-moga saya dapatlah sedikit, dan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala jika ada ilmu-ilmu yang berada di dalam buku ni yang tuan-tuan amalkan dan sampaikan kepada orang lain. Baik. Jadi um, antara perkara yang menjadi perbahasan di dalam buku ni, mungkin kita tak pergi semualah. Ah kita tak pergi semua tajuk sebab kalau pergi semua tajuk panjanglah kita punya kuliah ni kan yang mana kita tengok dulu perbahasan-perbahasan tentang isu-isu yang menjadi persoalan di kalangan masyarakat tentang solat ya kalau tengok tuan-tuan dan puan-puan tengok ya muka surat yang siapa yang ada bukulah ya tengok muka surat yang ke-8 muka surat yang ke-8 ni eh? kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok ha inilah perbahasan antara perbahasan yang uh, bagi saya selalulah orang tanya yang mana kalau uh, saya pergi kuliah pun akan ada orang tanya iaitu uh, perbahasan berkaitan dengan sekejap hukum meninggalkan solat dengan sengaja ha jadi kalau tengok dekat buku ni sekejap eh saya cuba paparkan dulu kalau saya boleh paparkan, saya sharekan skrin ni sekejap. Okey. Baik. Ah, ha, tu dia. Hukum meninggalkan salat dengan sengaja. Boleh nampak? Apa buah hari nampak? Okey. Jadi soalan yang ditanya, biasa ditanya lah. Adakah seseorang Muslim yang meninggalkan salat dengan sengaja menjadi kafir dan tidak akan masuk syurga? Ha, ini soalan yang biasa ditanya. Ya. Allah subhanahu wa ta'ala pernah berfirman di dalam Al-Quran. Kata Allah, masalaka kum fi saqar qalu lam naku minal musallin ya setelah melihat orang-orang yang bersalah mereka berkata apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka saqar ini orang-orang yang berada dalam neraka itu kata kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan salat di surah mudathir ayat 42 43 jadi maksudnya perbuatan meninggalkan salat ni memang dosa besar kalau dia tinggal dengan sengaja sehingga habis waktu memang dosa besar yang ni kita tidak ada khilaf seseorang yang namanya mukmin selagi mana nama dia muslim dia tidak dihalalkan untuk meninggalkan solat dengan sengaja okey cuma para ulama ada beza pendapat sikit kalau dia tinggal solat dengan sengaja ni kafir ke tidak haram satu hal kafir satu hal yang lain Bukan semua benda haram yang seseorang buat akan terus menjadikan dia kafir. Tak semestinya. Jadi dalam isu ni ada dua pendapat lah. Pendapat yang pertama, pendapat ni dinukilkan daripada Ayub As-Sakhtiyani dan beberapa orang di kalangan tabi'in. Berdasarkan kepada hadis Jabir bin Abdullah Al-Ansari yang mana kata Jabir, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bainal abdi wa bainal kufri tarkus yang membezakan di antara seseorang hamba Allah yang sebenar-benar hamba yang muslim dan beza dia dengan kekufuran ialah meninggalkan salat. Ini hadis riwayat Abu Dawud dengan sanad yang sahih ya. Baik. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man hafaza 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumil qiyamah. Wa lam yuhafiz 'alaiha lam yakun lahu burhanun wala nurun wala najah." Kana yawm al-qiyamah ma'a Qarun wa Haman wa Fir'aun wa Ubay bin Khalaf. Yang bermaksud sesiapa yang memelihara salat, maka salat itu akan menjadi cahaya untuk dia. Bukti keimanan dia. Dan menjadi penyelamat untuk dia di hari kiamat. Dan sesiapa yang tidak menjaga salat tersebut, maka dia tidak ada bukti, tidak ada cahaya dan tidak ada keselamatan. Dan di hari kiamat nanti orang yang tak pelihara salat ni akan dihimpunkan bersama dengan Qarun, Haman, Fir'aun dan juga Ubay bin Khalaf. So, sebahagian ulama menggunakan hadis-hadis Ibn Hibban dengan sanad yang sahih, maka sebahagian para ulama mengatakan bahawasanya siapa yang tinggal salat dengan sengaja maka dia jadi kafir. Pendapat yang kedua, pendapat ni dinukilkan daripada Ibn Shihab Az-Zuhri dan juga Ahmad Ibn Zaid. Mereka mengatakan Ah ha, ini golongan mutaakhirin juga ikut pendapat ni antaranya Ibn Hibban, Tahawi dan juga Ibn Abdul Bar dan juga Ibn Qudamah. Mereka mengatakan ya, di sana terdapat ha, pandangan ataupun terdapat riwayat orang yang banyak melakukan dosa seperti meninggalkan solat dan tak ada, tak ada buat benda baik satu pun diampunkan oleh Allah di hari akhirat. Antaranya kisah yang kita baca dalam Riyadhul Salihin yang Nabi cerita tentang satu orang yang dia tak pernah buat baik pun dia bunuh 100 orang lepas tu dia mati. Tapi dia mati dalam keadaan sempat bertaubat. Maksudnya kalau malaikat azab dan malaikat rahmat bergaduh kan? Kan malaikat rahmat kata innahu ja'a ib, ta'iban muqbilan biwajhihi 'ala Allah. Wa qalat malaikatul 'azab innahu lam ya'mal ya khairan qat. Malaikat rahmat yang nak ambil tu dia nak ambil nyawa roh dia tu kata dia ni dah ada keluar daripada rumah dia dalam keadaan bertaubat dan jiwanya memang pergi kepada kepada Allah nak berhijrah, nak bertaubat, nak beramal soleh tapi tak sempat. Tak sempat nak beramal, hanya sempat bertaubat. Kemudian kata malaikat azab, innahu lam ya'mal ya khairan qat. Dia tak pernah sekali pun buat benda baik. Bila tak buat benda baik sekali pun maksudnya solat pun tak pernah lah. Solat pun tak ditinggalkan dengan sengaja. Maka selagi mana ada akidah, maka selagi itu orang yang meninggalkan dosa besar tidak dianggap kafir selagi mana dia tidak menghalalkan perbuatan tu selagi mana dia tahu benda yang dibuat tu salah tapi dia buat juga maka tidak menjadi tidak menjadi kufur ya berdasarkan riwayat-riwayat ha, ni maka Ibnu Hibban mengatakan Ibnu Hibban ni seorang ulama hadis juga ketika mana dia komen tentang riwayat pandangan-pandangan ni dia kata في إطلاق المصطفى صلى الله عليه وسلم التفريط على من لم يصلي صلاة حتى دخل وقت صلاة أخرى بيان واضح أنه لم يكفر بفعله ذلك إذ لو كان كذلك لم يطلق عليه اسم التأخير والتقصير دون إطلاق الكفر ني حديث ني دي كومن حديث نبي صلى الله عليه وسلم ليس في النوم تفريط إنما التفريط على من لم يصلي الصلاة حتى يجيء وقت صلاة أخرى tidaklah pada tidur itu ada kecuaian. Nabi kata, cuai ini bukan pada tidur tu. Tapi cuai ini ialah orang yang tak solat sehingga datang waktu solat berikutnya. Dia sengaja je tinggal solat. Bila Nabi guna perkataan cuai, kata Ibn Hibban, apabila Nabi SAW menyebutkan perkataan cuai dan Nabi lekatkan perkataan cuai ini kepada orang yang tak solat dengan sengaja, ini menunjukkan orang yang tak solat dengan sengaja ni tak menjadi kafir. Hanya semata-mata hanya semata-mata kerana meninggalkan solat dengan sengaja. Dia berdosa betul. Sebab tu Nabi kata dia cuai. Tapi dia tak kafir lah. Kerana kalau dia kafir dengan perbuatan meninggalkan solat dengan sengaja tu, kata Ibn Hibban, izlaukana kathalik, jika dia menjadi kafir, disebabkan dia tinggal salat dengan sengaja, lam yutlik alaihi ismu taqir wa taqsir duna itlaqil kufur. Maka tak, Nabi pastinya, Nabi tidak akan memadai dengan lafaz cuai sahaja tanpa menyebutkan perkataan kufur. Ini pendapat-pendapat Ibn Hibban. Kalau kita selak dalam pendapat empat mazhab, ya, ya, empat mazhab mengatakan siapa yang ingkar tentang kefarduan salat, dia tak salat tu satu hal. Dia ingkar ni satu hal yang lain. Dia kita ni tuan-tuan dan perempuan dalam istilah Islam ni, bila sesuatu yang wajib ni kita ada dua tanggungjawab yang kita kena buat. Yang pertama benda wajib ni perlu dilaksanakan kerana dia wajib. Siapa tak laksanakan maka dia berdosa lah. Itu yang pertama. Yang kedua, yang kedua menganggap benda wajib tu wajib juga adalah satu kewajipan. Kalaulah kata seseorang tu dia meninggalkan solat dia berdosa. Kemudian bila dia tak bila tinggalkan solat lepas tu dia kata solat ni bukan wajib bagi saya solat ni sebenarnya makruh. Solat lima waktu ni bagi saya makruh. Dia kafir. Maksudnya siapa yang ingkar kefarduan solat maka dia menjadi kafir. Okey? Sebab tu saya kata sebagai muslim kita ada dua tanggungjawab terhadap perkara yang wajib. Yang pertama laksanakan perkara wajib, yang kedua mengakui dan mengiktiraf perkara wajib tu adalah wajib. Ha okey. Kemudian Empat mazhab mengatakan bagi orang yang ingkar tentang kefarduan salat, kafir dengan sepakat. Manakala, orang yang meninggalkan salat dalam keadaan dia malas, sedangkan dia akui salat tu memang wajib ke atas dia, ulama' berbeza pendapat. Ya? Ulama' berbeza pendapat. Ulama' empat mazhab berbeza. Anak-anak murid Abu Hanifah ya, mengatakan tidak kafir bagi orang yang meninggalkan salat dengan sengaja. Demikian yang disebutkan oleh At-Tahawi dan apa ni yang merupakan ulama hadis dalam mazhab Hanafi. Manakala Imam Malik mengatakan tidak kafir apabila seseorang tu meninggalkan salat. Ibn Rushd menukilkan bahawa Imam Malik dan Imam Syafi'i mentakwilkan lafaz kufur dalam hadis. Yang mana amalan tu adalah amalan orang kafir. Bila Nabi kata, kan kita baca tadi, Nabi kata beza di antara seorang hamba dan juga kekufuran ialah meninggalkan salat. Kufur tu Nabi yang dimaksud oleh Nabi tu bukan kufur akidah tapi kufur amalan. Kerana yang tak solat ni, amalan orang kafir. Ya? Baik. Maksudnya, perbuatan meninggalkan solat, ialah perbuatan orang kafir, walaupun pelakunya tidak kafir, dengan meninggalkan solat. Okey? Baik. Sama macam hadis dalam, had mereka menggunakan hadis yang lain. Eh? Hadis yang lebih kurang sama, yang mana Nabi kata, Sibabul muslim fusuk, wa kitaluhu kufur. Mencela orang muslim itu, adalah satu kefasikan. Manakala, Memerangi orang Muslim yang lain adalah kekufuran. Walaupun memerangi orang Muslim yang lain ini taklah jatuh kafir. Kita tengok ada satu orang dia pergi perang dengan orang Muslim lain. Tak kafir. Tapi Nabi kata kafir. Kekufuran tu maksudnya amal. Amalan dia adalah amalan orang kafir. Kerana yang memerangi orang Muslim adalah amalan orang kafir. Ah ha, bukan orang Islam yang merangi orang kafir ini. Okay? Baik. Adalah riwayat yang mengatakan Imam Malik ni ada riwayat daripada sebahagian ulama yang mengatakan Imam Malik kata siapa tinggal solat kerana malas jadi kafir. Tapi uh, riwayat ni dhaif uh, di, di, sudut ulama-ulama yang mengkaji seperti antaranya Syekh Asy-Syaqiti lah dia mengatakan Syekh Muhammad Amin Syangkiti kata uh, nisbah ni pada Imam Malik tidak kuat. Ha. Okay. Okey, manakala pendapat Imam Syafi'i uh, saya tidak menjumpai nas yang jelas daripada Imam Syafi'i mengatakan bahawa orang yang meninggalkan solat kerana malas tu jadi kafir ataupun tidak. At-Tahawi menukilkan daripada Syafi'i bahawa Imam Syafi'i berpandangan meninggalkan solat dengan sengaja kerana malas itu jadi kafir. Tetapi anak murid Imam Syafi'i mengatakan uh, tak kafir di sudut Imam Syafi'i. Yang mana Imam Syafi'i berkata, "Law anna rajulan taraka salatan hatta yamdiya waqtaha aw waqtaha." Ah ha, silap baris tu. "Hatta yamdi waqtaha kana qad ta'arrada syarran illa ay Allah." Ah ha, ni Imam Syafi'i punya kata-kata. Imam Syafi'i kata, "Katalah seorang lelaki meninggalkan satu salat sehingga berlalu waktunya maka dia telah mendedahkan diri dia kepada keburukan kecuali jika dia diampunkan oleh Allah perkataan Imam Syafi'i, kecuali dia dah tinggal salat dia te telah dedahkan diri daripada keburukan, kecuali jika diampunkan oleh Allah, ini adalah satu teks yang jelas menunjukkan Imam Syafi'i tidak mengkafirkan orang yang meninggalkan salat kerana malas kerana orang kafir tidak mungkin akan dapat pengampunan daripada Allah. J tapi bila Imam Syafi'i kata, dia ni kalau tinggal salat dengan sengaja, dia telah mendedahkan diri daripada keburukan, kecuali kalau Allah nak ampunkan dia. Kalau Allah nak ampunkan dia, Allah Ta'ala boleh ampunkan. Yang mana orang kafir tidak mungkin akan dapat pengampunan. Kerana Allah Ta'ala sebut dalam Quran, memang Allah Ta'ala tak akan ampunkan. Jadi bila Imam Syafi'i kata dia ni mungkin dapat keampunan Allah, kalau Allah nak ampunkan dia, menunjukkan memang dia tak kapil lah walaupun dia meninggalkan salat dengan sengaja kerana malas. Okey? Baik. Manakala pendapat Imam Ahmad, ah, Hanbali kata, siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja jadi kafir. Walaupun riwayat yang kedua kata tak kafir, tapi riwayat pertama kata kafir. Syekh At-Tarifi seorang ulama moden di zaman ni dia kata Sebenarnya Imam Ahmad berpandangan meninggalkan solat ni kapih. Manakala riwayat kedua tu adalah kes terpencil saja Yang kata tak kafir tu kes terpencil, terpencil itu orang yang tinggal satu ataupun dua. Ataupun tinggal kadang-kadang saja Manakala orang yang tinggal sentiasa ha, memang menjadi menjadi kafir. Okey? Baik. Ataupun orang yang tersilap lah. Orang yang tinggalkan tu dia, dia dia haid. Ha, tapi sebenarnya dia tak haid. umbar umum kan? Okey. Itu, itu isu pertama lah. Isu yang kedua, hukum kodak salat yang ditinggalkan. Ah, jadi benda ni pernah jadi panas lah dulu sekejap. Sampai saya pun kena kecam teruk lah. Bila <guluh> saya membacakan pandangan ulama' dalam masalah ni, ada yang tak setuju lah. Tapi kita tengok, dari sudut akademik lah kita tengok. Eh. Okay, soalan dia, dulu saya tak ambil berat lah pasal salat ni. Kini saya bertaubat dan ingin berubah ke arah yang lebih baik. Adakah saya perlu qadak salat-salat saya yang pernah saya tinggalkan walaupun bilangannya terlalu banyak? Okey, saya kata soalan pertama, soalan ni kita boleh pecah pada dua lah. Bahagian pertama, orang yang meninggalkan solat kerana lupa atau tidur. Dia tertidur tak sedar, lepas dia bangun tengok waktu solat dah habis. Ataupun dia terlupa. Pernah tak kita terlupa solat? Ada. Memang ada waktu-waktu yang kadang-kadang kita terlupa. Tapi teringat. Ha, waktu tu kena solat. Berdasarkan hadis Nabi SAW. Ya. Yang, yang mana Nabi kata, Man nama'an salah au nasiyaha fal yusalliha idha zakaraha. Sesiapa yang tidur tertidur sehingga tak salah ataupun terlupa maka hendaklah dia a ha, solat apabila dia ingat. Itu memang disepakatilah wajib qada bagi orang yang lupa dan tidur. Manakala bagi orang yang tinggalkan solat dengan sengaja, dia bukan lupa, dia bukan tidur, tapi dia saja tinggal. Sambil-sambil tengok TV makan kacang, orang kata, "Hai, solat ni. Tak apalah, saya nak makan kacang dulu." Dia kacang, makan kacang, makan-makan makan, ya? Kacang pun habis, waktu pun habis. Lepas tu baru dia kata, saya ni sebenarnya menyesal pula meninggal solat ni. Kan? Jadi saya nak tembus balik lah. Nak khadak balik. Boleh ke tak boleh? Okay. Majoriti ulama mengatakan wajib khadak. Sebanyak mana dia tinggal, maka banyak tu dia kena khadak. Kenapa? Kerana menurut mereka, Hadis yang kita baca tadi, Nabi kata wajib qadha kepada orang yang tinggal salat kerana lupa ataupun tidur. Kalau orang yang tak berdosa, orang tidur, tak, tak sedar. Bangun-bangun waktu dah habis. Dan orang yang terlupa, kan? Dia tak berdosa. Pun kena qadha. Apatah lagi? Orang yang berdosa. Lagilah kena qadha. Nah, itu pendapat majoriti ulama'. Ya? Yeah? Okey. Ini dalam istilah syarak kita panggil mafhum muwafaqah ataupun qiyasul aula. Bila Allah Taala sebut dalam Quran wala taqul lahum uf. Wahai anak-anak kamu jangan sebut perkataan uf kepada ibu bapa. Kalau sebut perkataan uf pun tak boleh. Wrestling mak ayah pun tak bolehlah. Kan dia kata Tuhan kalau ada orang salah faham dia kata Tuhan kata jangan sebut uf. Saya tak sebut uf lah. Saya smack down aja mak ayah saya. Pun termasuk kerana kalau sebut uh pun tak boleh yang lebih dahsyat daripada tu lagilah tak boleh ha, okay. sama juga kalau Nabi kata wajib qadha bagi orang yang ha, kita panggil melakukan sekejap tuan-tuan eh. -tuan, ha. okay. sama juga bagi orang yang tak berdosa kena qadha yang berdosa lagilah kena qadha ok begitulah baik itu pendapat majoriti ulama. Okey. Okey. Manakala pendapat minoriti. Ha ni pendapat minoriti ni. Pendapat minoriti kata tak wajib qada. Pendapat ni disokong oleh Ibn Taymiyah. Ibn Rajab juga cenderung pada pendapat ni. Ibn Hazim juga cenderung. Hasan Basri juga. Al-Humaidi juga mengatakan pendapat ni. Tak wajib khadar. Kerana mereka kata, Dalil yang mewajibkan kata ni adalah bagi orang yang terlupa dan tidur je Manakala orang yang tinggal dengan sengaja tak wajib Kerana tidak ada dalil yang mewajibkan Eh tadi kan majoriti kata Boleh kiasul aula Kalau yang tak berdosa pun kena Yang berdosa lagilah kena Minoriti kata Eh tak Ada beza orang yang lupa dengan orang yang tinggal sengaja Orang yang lupa ni dia tak berdosa orang yang tinggal sengaja ni dia berdosa Han, dia berdosa dia sengaja tinggal bila sengaja tinggal kita kena cari dalil lah untuk kata boleh untuk kata sebab waktu solat ni waktu yang kita panggil tertentu waktu solat ni ada ada waktu dia habis waktu tu maka habislah jadi kalau tak ada dalil yang kata boleh kata maka tak bolehlah kata dia terlepas gitu je lah ha, dia kata dia orang kata gitu lah ya yeah? maka sebab itu Ibn Rajab kata tidak ada satu nukilan pun daripada sahabat mahupun tabi'in mengenai qadak salat jika ditinggalkan dengan sengaja kecuali daripada nakai sahaja ya baik mereka mengatakan ya, mereka mengatakan orang yang wajib qadak ha, mereka mengatakan orang yang sorry orang yang tertinggal uh, salat dengan sengaja ni meninggalkan salat dengan sengaja ni ya um, mereka perlu banyak melakukan solat sunat. Uh, mereka perlu banyak melakukan solat sunat kerana waktunya telah pun uh, luput. Kerana waktu telah luput maka tidak dibenarkan lagi untuk mereka uh, qada solat. Okey. Baik. Saya melihat kekuatan hujah ada pada pendap pendapat minoriti. Maksudnya kalau tengok pendapat hujah-hujah ni memang betul lah apa ni minoriti punya pandang pada penilaian saya lah bukanlah pada penilaian semua mungkin ada yang tak setuju kan namun saya tak nafi lah pendapat majoriti tu lebih selamat dan berhati-hati jadi kalau nak ikut pendapat majoriti pun bagi saya lebih berhati-hati tetapi dari sudut kekuatan hujah pada penilaian saya nampak pendapat uh, minoriti tu lebih kuat lah jadi kalau orang tu dia tinggal solat banyak kalau ikut pendapat minoriti memang tak adalah kagak untuk dia luput habis dia kena banyakkan solat sunat kena taubat. Ulama tidak ada khilaf ya. Siapa yang tinggal solat dengan sengaja ni bila ni dia kena taubat. Yang tu tak ada khilaf. Jangan lupa taubat. Kita duk gaduh pasal qadaq tak qada sampai taubat lupa. Ha, taubat dulu. Lepas tu baru kita bincang qadaq ke tak qada. Ya, qadaq ke tak qada. Okey. Kemudian kita tengok uh, isu yang berikutnya iaitu antara perkara lah yang boleh kita share pada petang ini di kesempatan yang sangat singkat ni contohnya macam okey ni yang saya bahas, yang saya bincang di sini doa keluar rumah menuju ke masjid muka surat 24 kan kalau kita tengok dekat sini muka surat 24 ni kita nak keluar rumah ni ada sunnah lah ada hadis yang menyebutkan contohnya bila nak pergi ke masjid memang keluar rumah nak pergi ke masjid memang tak ada doa khas tapi keluar rumah secara mutlak bila kita keluar rumah nak pergi ke mana-mana ada riwayat yang mana daripada daripada Syabi daripada Ummu Salamah Ummu Salamah kata ma kharaja an nabiy sallallahu alaihi wasallam min baiti qat illa rafa'a tarfahu ila as-sama' fa qala allahumma inni a'udzu bika min an adil au udal au azil au uzal au azlim au uzlam au ajhal au yujhal alayh ha, nabi angkat kepada apa ni matanya ke langit Pandangannya Nabi lemparkan pandangannya ke langit kemudian Nabi berdoa. Ya Allah aku berlindung dengan kamu min an adil au udan daripada aku ni sesat ataupun aku disesatkan. Au azil au uzal sama ada aku uh, tergelincir ataupun aku digelincirkan oleh orang lain. Au adlim au uzlam ataupun aku menzalimi orang lain ataupun aku dizalimi oleh orang lain. Au ajhal au yujhal alai ataupun aku menjadi bodoh ataupun aku dibodohkan oleh orang lain. Ha, ini riwayat Abu Dawud lah. Cuma ulama' berbeza pendapat tentang status hadis ni. Sebahagian ulama' mensahihkan dia. Antara yang sahihkan dia adalah uh, At-Tirmidhi, Ibn Qayyim dan juga Albani. Arnaud. Guru saya Arnaud pun, Syekh Syu'ib Al-Arnaud juga mengatakan sahih. Ha, manakala sebahagian ulama' lain kata daif. Kenapa? Kerana mereka berbeza pandangan tentang isu Syabi ni. Adakah per, dia pernah dengar daripada Ummu salamah? Ha, dia pernah dengar tak daripada Ummu salamah? Mereka memang hidup sezaman. Tetapi di sana tidak ada bukti yang menunjukkan Syabi pernah dengar daripada Ummu Salamah. Bila Syabi tak pernah dengar daripada Ummu Salamah, kita bimbang, kita bimbang Syabi mungkin dengar daripada orang lain yang dia dakwa dia dengar daripada Ummu Salamah. Sedangkan orang tu daif. Sebab tu hadis nak jadi sahih ni dia punya sanad mesti bersambung. Semua orang mesti dengar daripada orang yang dia yang dia dakwa. Nama dia tu berada di atas daripada dia dalam sanad. Jadi bila Syabi kata dia ambil riwayat ni daripada Ummu Salamah, kita nak tengok dia ambil direct ke dia ambil dengan perantaraan. Bila kita tengok tak ada bukti yang dia kata dia ambil direct. Oleh kerana tu Ibnul Madini mengatakan Syabi tak pernah dengar daripada Ummu Salamah. Oleh kerana itulah sebahagian ulama menilai riwayat ni dengan riwayat yang taif. Walaupun taif tetapi tidak salah untuk diamalkan kerana sanat terputus ini dia taif ringan. Ha, nak terputus ini dia daif ringan yang mana kita boleh amalkan dia dalam fada'ilul a'mal. Dia menepati fada'ilul a'mal kerana doa termasuk dalam kaedah yang umum hadis ni daif ringan. Hadis ni daif ringan maka boleh masuk dalam perbahasan fada'ilul a'mal. Jadi boleh baca lah doa ni no problem. Ha, cuma jangan sandarkan kepada Nabi secara pasti. Bagi tahu diriwayatkan daripada Nabi. Jangan kata Nabi sebut, Nabi baca kita jangan guna perkataan yang pasti kerana hadis ni tidak uh, dibuktikan lagi ia sahih kerana sanad dia uh, dipertikaikan oleh sebahagian ulama. So kita amallah doa ni. Allahumma sambil angkat kepala ke langit, Allahumma inni a'udzu min an adil au udal au azil au uzal au azlim au uzlam au ajhal au yujhal alai. Ha, sebenarnya perkataan ni ha, perkataan-perkataan ni uh, kita biasa dengar lah adil tu daripada perkataan dalal kan dalal ni sesat dalalah kan sesat ha, biasalah kita dengar kullu bid'atin dalalah kan dalalah daripada perkataan adil tu lah adil, aku sesat au udal ataupun aku disesatkan au azil au uzal azil uzal ni uh, uh, gelincir lah tergelincir ha, tergelincir Uh, dia eh, panggil zallah kan zallah zallah ni kegelinciran eh? Au azlim au uzlam. Ha, lah. Kita tahu lah perkataan zalim tu. Azlim, aku menzalimi orang lain. Au uzlam ataupun aku dizalimi. Ha, kemudian kita baca au ajhal. Jahil lah. Aku menjadi bodoh ataupun orang lain bodohkan aku. Di sana ada lagi riwayat daripada Nabi SAW, daripada Anas bin Malik. Anas kata, Nabi ni bila keluar rumah, Iza kharaja min baitihi faqal bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ha, ada lagi satu riwayat. Bismillah bertawakkal tu alallah la haula wala quwata illa billah ni doa ni saya selalu baca eh waktu belajarlah waktu tadika sekolah agama rakyat petang-petang dulu masa dekat malaysia ah saya memang kat malaysia pun tuan-tuan dekat melbourne saya masih kat malaysia lagi dah rasa macam pindah melbourne pula saya ni kan baik jadi perasaan lebih okey jadi bukan apa dah tengok muka abang rosman dengan abang bukhari saya teringat terus saya duduk kat melbourne ni ha Duduk pula dalam ni kan. Jadi macam-macam sejuk pula kan. Baik, macam dalam salji. Okey. Baca doa ni dengan nama Allah. Tawakal tu ala Allah. Aku bertawakal kepada Allah. La Haula wa la illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan melainkan dengan Allah. Ya. Bila baca ni, ada satu ri'ah Anas kata, bila baca ni, dikatakan kepadanya. Akan dikatakan kepada orang yang baca doa ni. Siapa yang kata? Wallahu'alam, sebahagian ulama' kata, mungkin Allah yang kata, mungkin malaikat yang kata, yang jaga kita hasbuka Ada kufita wa hudita wa cukuplah bagimu kerana kamu telah dicukupkan urusanmu dicukupkan wa hudita kamu diberi petunjuk dan kamu akan di, di kita panggil apa akan dipelihara daripada syaitan dilindungi daripada syaitan fayalqa syaitanu syaitanan akhar akan bertemulah syaitan dengan syaitan yang lain fayaqulu lahu maka syaitan tu akan kata pada syaitan yang lain tu kaifalaka birajulin qad kufiya wahudiya wa bagaimana kamu dengan seorang lelaki yang telah dicukupkan urusan dia diberikan petunjuk kepada dia dan diberikan uh, pelindungan pada dia hadini wa ibn Hibban ibn Hibban kata sahih Abdiak maqdisi juga mengatakan sahih ya yeah? manakala at-tirmizi dan ibn hajar menilainya hasan ha kerana sanad ni ada problem sikit cuma dia kata ada jalur yang banyak ha baik ada juga ulama yang menilai hadis ni daif. Antaranya sebab ya Ibnu Juraij ada dalam sanad dia ada nama perawi nama Ibnu Juraij. Ibnu Juraij ni suka buat tadlis. Ah, ha, tuan-tuan perempuan pernah dengar perkataan tadlis? Tak pernah dengar kan? Tadlis ni ada banyak. Ada tadlis taswiyah, ada tadlis isnad, ada tadlis syuyukh. Okey, saya nak uh, saya nak hurai satu je, tadlis isnad sebab dia berkaitan dengan hadis ni. Kalau saya hurai banyak-banyak orang, ah uh, tuan-tuan pun jadi pening. Biar ha, ambil tadli isnad satu je. Tadli isnad ni mudah je. Dulu zaman dulu orang nak mengaji hadis ni dia mesti pergi mas masuk majlis membaca hadis. So guru akan bacalah hadis, anak murid akan akan catit. Hadis yang dia dengar daripada guru, bukan macam sekarang ni boleh online-online zaman dulu tak ada kan. Zaman dulu terutamanya kuliah hadis Terutamanya majlis baca hadis memang dikawal. Bukan semua orang boleh masuk. Mesti minta izin kepada syekh. Syekh kenal lugu anak murid ni bagi izin baru boleh masuk. Katalah kita ni dalam majlis sama hadis. Majlis mendengar hadis. Katalah kita sekarang ni berdepan lah. Katalah saya pun ada kat Melbourne lah. So depan saya Abang Rausman ada, Abang Jafni ada, Abang Buhari ada, Abang Hanim ada. So masing-masing dengar hadis daripada saya. Saya pun baca. Dalam setiap kelas saya akan baca sekali majlis saya akan baca 20 hadis. Dengan sanad penuh. Jadi masing-masing yang jadi anak murid saya ni tulis, Abah Hanim tulis, Abah Rosman tulis sanad penuh. Cuma ada sekali tu ada sekali tu Abah Rosman ditangkap tertidur dalam majlis. Tidurlah majlis. Abang Buhari tengok. Eh, Rosman ni penat sangat. Mungkin kia mulai semalam kot. Dia penat. Jadi Abang, Abang Bukhari pun tengok. Hadis ke-10 dia tidur. So bila saya baca 20 hadis, saya berkata, okey, kelas kita tamat, minggu depan kita jumpa lagi. So semua orang bangun. Bila bangun-bangun, Abang Rosman kata, eh, dah habis. Oh, so dia tidur lah pula. Ha kan? Jadi, Abang Rosman pun cari. Cari mana orang yang yang boleh untuk dia dengar 10 hadis yang dia tertidur tadi. Nampak? Okey. Jadi dia pun cari-cari. Dia cari mana yang jumpa otak-otak ni, orang otak-otak ni sibuk lah. Dia orang pun nak balik dah Jumpa Abang Bori kata, ah, aku, tak apa nanti, nanti aku aku yang baca nanti. Jumpa Abang Jafni pun kata, tak apa nanti, nanti. Dia jumpa satu orang yang lembut hati sikit Abang Rashid. Ha, Abang Rashid pun lembut hati kan. Tolonglah baca kat aku, 10 hadis lah. Ya. Takkan nak tunggu sampai minggu depan pula? Okay. Abang Rashid pun kata tak apalah, aku baca kan kat engkau. Dia pun baca. Baca sanat daripada saya lah. Sebab Abang Rashid dengar hadis tu daripada saya. Betul tak? So, Abang Rashid pun kata, telah bercerita kepada kami, guru kami yang bernama Rozaimi. Daripada Fulan, daripada Fulan, daripada Fulan, daripada Abu Hurairah, daripada Nabi. Ha, ah, macam itulah sanat dia. Sebab dia dengar daripada Rozaimi. Jadi Abang Rosman bertulis. Ada berapa hadis dia tak dengar tadi? Sepuluh. Sepuluh dia dengar daripada Abang Rashid. Betul? Sampai sini faham kan? Eh? Okey. Nanti, Abang Rosman ni, bila dia nak riwayat hadis yang sepuluh ni, kepada anak murid dia, dia kena baca ke anak murid dia macam mana? Daripada Rozaimi ke daripada Rashid? Ha. Daripada Rashid. Kerana dia tak dengar. Ya. Yeah? Dia tak dengar daripada Rozaimi direct. Dia dengar daripada Rashid. Tapi, waktu dia bacakan kepada anak muridnya, dia tak nak sebut nama Rashid. Kerana apa? Kerana Rashid lagi muda daripada dia. Mungkin. Ataupun mungkin pada pertimbangan dia, Rashid ni da'if. Ah, ha, jadi dia kata, tak mau sebutlah nama Rashid ni sebab dia muda lagi pada saya jatuhlah da, uh, jatuhlah saya punya martabat sebab ambil daripada orang muda ambil daripada Rozaimi lah sebab kita pun sama-sama anak -sama murid Rozaimi tapi dia sudut disiplin sepatutnya dia kena sebut daripada Rashid bukan daripada Rozaimi 10 tu yang lain tak apa dia dengar direct okay. dia pun gugurkan nama Rashid disembunyikan nama Rashid bila disembunyikan Ramah Rashid, dia nak kena, kena buat apa? Dia tak boleh kata, untuk 10 hadis dia tak boleh kata, saya mendengar daripada Rozaimi, sebab Ahmad, dia tak dengar, dia tidur kan? Dia kata, An Rozaimi, daripada Rozaimi. Perkataan daripada, dia tak tipu. Memang hadis itu daripada. Memang hadis itu, Abang Rashid ambil daripada Rozaimi. So, dia tak tipu. Cuma dia menggunakan perbuatan yang menyelindungkan dia selindung dia guna per uh, helah selindung nak me menyembunyikan yang dia tak dengar langsung daripada Rozaimi hadis tu perbuatan ni kita panggil perbuatan tadlis jadi perawi-perawi yang buat kerja ni ulama hadis dapat kesan dan ulama hadis letakkan nama-nama mereka ni dalam satu kitab yang khas Antara kitab dia yang glamour yang paling baguslah dalam bidang ni yang menghimpunkan nama-nama ni Ibn Hajar tulis dan himpunkan nama mereka dalam satu kitab yang dipanggil sebagai Ta'rif Ahli Taqdis. Ibn Hajar kumpulkan. Tapi bukan semua mereka satu level. Ibn Hajar letak beberapa level. Ada lima level. Kalau mereka level pertama dengan level kedua tak ada masalah kerana dia orang buat ni sekali-sekala. Sekali je mungkin dalam hidup buat. So tak memberi kesan kepada keseluruhan hadis mereka. Tapi kalau banyak buat kerja ni, masalah. Kalau dia bertabat yang keempat, martabat yang kelima, masalah. Martabat yang ketiga pun masalah. Kalau mereka, perawi yang berada di martabat yang ketiga, empat, gunaan. Mereka riwayat gunaan daripada an mereka bermasalah. Kita kena cari hadis yang sama dengan sanad yang sama di kitab lain. Ada tak dalam kitab lain dia tak kataan. dia kata dia dengar daripada guru dia. Sebab kalau dia kataan, kita bimbang, dia sembunyikan nama guru. Mungkin dia dengar pada orang lain. Faham ke tak ni? Tak faham Eh? Nah, kejap. Seronok juga cerita buat hadis ni. Saya tak tahu lah saya seorang saya seorang jika seronok ataupun tuan-tuan seronok sekali dengan saya. Tak apalah. Kalau tak seronok pun dengar je. Siapa suruh jemput saya? Nah. Okey. Saya bagi contoh eh, saya cari dulu. Tak ada pula. Saya tunjukkan pada tuan-tuan dan perempuan supaya tengok. Ha, okey. Okey, boleh tengok kat skrin ni. Saya share kan. Ha. Ni daripada kitab yang tajuk dia Raudatul Uqala wa Nuzhatul Fudala karya Ibn Hibban. Nah, ini kitab dia nama Raudatul Uqala wa Nuzhatul Fudala karya Muhammad bin Hibban. Ibn Hibban lah. Ibn Hibban yang tulis yang orang kata riwayat Ibn Hibban. dia ada kitab nama kitab dia. Satu kitab yang lain lah nama dia um, Raudatul Uqala. Okey, tengok ni. Dalam kitab satu kitab dia tu, dia baca dia bawa hadis hadasana Hasan bin Sufyan al-Shaybani kala hadasana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddimi kala hadasana Muhammad bin Abdul Rahman al-Tufawi anil a'mash an mujahid an ibni umar tuan nampak, nampak tak sanad tu nampak kan okey sanad ni dekat sini ada problem ni a'mash daripada mujahid a'mash riwayat menggunakan an daripada mujahid yang mana a'mash ni dia ada buat kerja tadlis. Ha, dia ada buat kerja tadlis. Okay. Yang mana dia ni kalau dia guna an, an dia akan dipertikaikan oleh sebahagian ulama hadis. Bila dia guna an ni, ulama akan hati-hati. Kerana takut-takut, dia tak dengar langsung daripada guru dia. Takut-takut. Ha, kerana bimbang. Boleh jadi dia dengar, boleh jadi dia tak dengar. Kan? Jadi, apa yang ulama buat? Ibnu Hibban ni dia bawa riwayat ni lepas dia bawa hadis ni hadis yang biasa tuan-tuan dengar iaitu ya kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirusabil hiduplah dalam dunia seolah-olah kamu orang asing ataupun orang yang melintas jalan ya baik kata Abu Hatim Abu Hatim ni Ibnu Hibban lah qala Abu Hatim radhiyallahu anhu berkata Ibnu Hibban radhiyallahu anhu kata Ibnu Hibban qad ma makastu burhatan minad dahar متوهما أن الأعمش لم يسمع هذا الخبر من ليس بن أبي سليم فدلسه حتى رأيت علي بن المديني حدث بهذا الخبر عن التف... عن عن الأعمش قال حدثني مجاهد فعلمت حينئذ أن الخبر صحيح لا شك فيه وَلَا امتراء في صحته dulu dia kata, Aku Akmash riwayatkan ni seolah-olah macam Akmash tu tak dengar daripada mujahid sedangkan dia dengar daripada Lais bin Abi Sulaim kemudian dia menyembunyikan nama Lais Di mana Lais ni Lais bin Abi Sulaim ni do'if takut-takut dia dengar daripada kawan ni lepas tu dia sembunyikan nama Lais ni kerana Lais do'if sedangkan Lais yang dengar daripada mujahid dia sangka Ibn Hibban sangka macam tu hatta raaitu sehingga aku lihat Ali bin al-Madini membacakan hadis yang sama ini daripada Tufawi daripada Amash yang mana dalam sanad Tufawi itu Amash kata hadatsani Mujahid Mujahid bercerita kepada aku maksudnya memang dia dengar langsung bukan dia dengar daripada lais dia memang dia dengar daripada Mujahid sungguh dia tak sembunyikan nama guru fa'alimtu hina idzin maka aku tahu ketika itu annal khabar sahih Hadis ini sahih, la syakka fihi tidak ada keraguan padanya. Walam tira afi sihati dan tidak ada tidak ada bantahan lagi pada kesahihannya. Ha itu aa, kita panggil yang kita panggil sebagai perbuatan tadlis isnad. So, bila kita dah faham tadlis isnad, hadis yang saya baca tadi, ya. Sebagian ulama kritiklah. Dia kata ah Ibnu Juraij dalam yang ada dalam sanad ni dia pernah riwayat hadis ni secara an yang mana dia adalah perawi yang mudallis dan Ibnu Juraij juga bersendirian dalam riwayat ni hadis ni juga sangat terputus kata Imam Tirmizi pernah komen dia kata aku bertanya Muhammad itu Imam Bukhari mengenai hadis ni maka Imam Bukhari kata telah membacakan kepada aku hadis ini melalui jalur Yahya bin Sa'id daripada Ibnu Juraij tetapi aku tidak mengetahui Ibnu Juraij mempunyai riwayat daripada Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha melainkan hadis ni dan aku tidak mengetahui Ibnu Jurayh mendengar daripada Ishaq. So walaupun ada tadi saya kata ada, kena ada dia sebut dia dengar langsung daripada guru dia. Hasanat ni ada, memang ada Ibnu Jurayh kata dia dengar daripada guru dia. Tetapi itu juga dikritik. Sanad yang kata ada tu dikritik. Kerana anak murid yang paling kanan daripada Ibnu Jurayh tidak me, uh, tidak meriwayatkan dengan lafaz demikian maka daruqni kata Ibnu Jurai tidak pernah dengar daripada Is'hab maka sanad dia ter terputus okey jalur lain iaitu Abu Hurairah juga cacat kerana uh, ia sebenarnya adalah kalam ka'ab jadi syawahid syawahid bantuan-bantuan jalur-jalur lain semuanya tidak lepas daripada kedhaifan cuma bagi saya walaupun hadis ni daif tetapi daif dia ringanlah sanad terputus saja boleh diamalkan dalam bab Fada'il. So kita boleh amal yang tadi ataupun yang ni lah. Doa tadi pun boleh, doa ni pun boleh. Okey. Baik. Ha, contoh lain ha, yang saya nak bincangkan dengan tuan-tuan dan puan dalam buku ni yang saya bahaskan. Ha, contohnya macam ah ha, paras tangan ketika takbiratul ihram. Ha, 53. Saya tak ambil semua lah masa kita terhad. Ha, masa pun nak habis dah ni. Okey, 53. Okey. Angkat tangan. Takbiratul ihram ni lafaz eh sebutan Allahu akbar. Ha, sebutan Allahu akbar tu takbiratul ihram. Dan disunatkan waktu mengu mengucapkan Allahu akbar tu disunatkan untuk kita sebut uh, untuk kita angkat tangan. Ya angkat tangan. Cuma angkat tangan ni paras mana? Yang kata angkat tangan ni sunat ni paras mana? Ha. Majoriti ulama kata sunat angkat tangan ni adalah pendapat Auza'i, Humaidi dan juga Ibn Khuzaimah kata wajib. Tapi pendapat yang suahirnya adalah sunat. Okey. Pendapat yang pertama, uh, sorry. Ada beberapa riwayat yang menyebutkan tentang sifat Nabi SAW bila dia salat dia angkat tangan paras mana. Yang pertama riwayat kata sejajar dengan bahu. Abdullah bin Omar kata, Ra'aitun Nabi SAW iftatah takbir fi salah. Nabi ni bila dia buka apa ni salat dengan takbir, فرفع يديه dia mengangkat kedua tangannya hina yukabbir hatta yaja'alahuma hazwa mankibai dia mengangkat kedua tangannya sehingga dia ber, ketika mana dia bertakbir sehingga dia menjadikan kedua tangannya itu separas dengan bahunya wa iza kabara lirukua fa bila nak takbir waktu rukuk pun buat macam tu juga ha okey ini pendapat ini riwayat dari Ibn Umar daripada uh, riwayat Imam Bukhari ha, macam ini kalau tengok gambar ni macam ni okey yang kedua sejajar dengan cuping telinga. Malik bin Huwairis meriwayatkan dia kata anna Rasulullah sallam iza kabbara rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihi uzunai. Nabi ni bila bertakbir dia angkat tangan sehingga menyamai paras kedua telinganya. Hadis riwayat Muslim. Dua-dua hadis sahih. Bila ada dua hadis sahih, ya. Ulama berbeza pandangan lah. Ada lagi satu riwayat kata ibu jari setentang dengan cuping telinga ni daripada Abdul Jabbar bin Wa'il daripada ayah dia Wa'il bin Hujur dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam idza fataha salat rafa'a yadayhi hatta takadu ibhamahu tuhadhi shahmata yang mana dia kata nabi ni bila bangun bila membuka salatnya mengangkat kedua tangan nabi mengangkat kedua tangannya sehingga dua ibu jarinya ha, menyamai ataupun selaras dengan cuping telinganya okey um, so ada tiga riwayat lah ada yang kata separas linga, ada yang kata separas bahu, ada yang kata cup, uh, ibu jari separas separas uh, separas cuping. Mazhab Syafi'i dia gabungkan tiga-tiga riwayat ni dan mengamalkannya tiga-tiga secara serentak. Macam mana Mazhab Syafi'i buat? Ah yang macam kita, yang macam kita belajar kat sekolah itulah. Mereka mengatakan cara angkat tangan ni ketika tabir ihram menurut Mazhab Syafi'i ialah bahagian bawah tapak tangan setentang dengan bahu. So Ibnu Umar tu bila dia kata Nabi angkat tangan setentang bahu separas asbahu ialah dia kata sebenarnya tak apa ni tapak tangan yang bawah itu yang setentang dengan bahu manakala ibu jari setentang cuping bahagian atas telinga, eh? jari jari bukan ibu jari jari setentang cuping atas itu hadis yang kedua manakala ibu jari setentang cuping bawah telinga tu riwayat yang ketiga so mazhab syafi'i dia gabungkan tiga-tiga dia amal sekali dia kata mungkin sahabat ni riwayat dengan apa yang mereka nampak kan apa yang mereka nampak jadi Ibn umar nampak tapak tangan nabi yang belah bawah tu separas dengan bahu So mereka kata begitu Manakala Mazhab Hanbali pula berpandangan Ketiga-tiga riwayat ni berbeza Dia kata caranya ha, Berbeza caranya Dan Tiga-tiga uh, riwayat ni menunjukkan Tiga-tiga uh, ni sunnah Maksudnya tiga-tiga ni Nabi buat Ada Nabi angkat Hujung jari atas itu separas bahu Ada tinggi sikit separas telinga Ada ibu jari separas cuping bawah telinga Okay Baik So kalau tanya pendapat saya lah ketiga-tiganya ada dalil ketiga-tiganya ah, sorry kedua kedua pandangan ni ada dalil dan kedua-dua pandangan ni ada hujah masing-masing. Ha, jadi kalau tuan-tuan angkat separas lengan macam yang kita belajar kat sekolah itu pun mendapati hadis juga. Ha, itu pun mendapati hadis. Kalau angkat separas bahu pun pun ada hadis juga. Kerana hadis daripada Ibnu Umar. Ha, jadi ha, sebab tu kita kena hati-hati tuan-tuan dan puan-puan eh sebab dulu ada apa adalah saya dengar ada beberapa pandangan yang seolah-olah macam nak memperlekehkan amalan-amalan golongan tertentu yang dia tak suka lepas tu dia kata um, kalau angkat tangan separas bahu tu ah itu confirm lah wahabi sedangkan itu bukan wahabi itu adalah hambali kita kalau kita tak tak puas hati dengan orang pun cari isu lain yang kita boleh kritik dia jangan kritik mazhab kerana mazhab ni keempat-empat mazhab yang yang ada dalam agama yang ada di sisi ahli sunnah ni kita anggap sebagai empat-empat mazhab yang berada di atas kebenaran secara rambangnya begitu walaupun adalah kadang-kadang uh, dalam isu ni hanbali betul dalam isu ni syafi'i betul tetapi keseluruhannya secara umumnya semua empat-empat mazhab ni berada di atas kebenaran ya baik kemudian duduk ketika solat sunat ha uh, boleh sebenarnya duduk waktu solat sunat walaupun tidak ada keuzuran kalau solat fardu tak boleh solat fardu mesti berdiri bagi yang mampu ah ha, berdasarkan hadis riwayat Imran bin Hussein dia katakan nabi bawasir fasaaltun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ani solah faqala salli qa'iman fa illam tastati fa qa'idan fa illam tastati 'alajan ah ha, yang ni nabi kata kat dia solat kamu dalam keadaan berdiri kalau tak mampu duduk kalau tak boleh duduk maka mengiring okey manakala manakala orang yang solat sunat walaupun dia sehat, dia boleh untuk duduk. Cuma pahalanya kurang lah. pahalanya kurang seperti, tidak seperti mana orang solat berdiri. dia boleh untuk solat duduk. Kerana Nabi SAW dalam hadis, Nabi kata, Man sallaka iman fahuwa afdal. Wa man sallaka idan falahu nisfu ajril qaim. Wa man sallana iman falahu nisfu ajril qaim. Siapa yang solat berdiri, itu lebih afdal. Siapa solat duduk dapat separuh pahala daripada orang berdiri. Ni untuk solat sunat. Ah ha, untuk solat sunat semata-mata. Wallahu alam. Okey. Kemudian, ah ha, ni contohlah solat apa ni mengiring bagi orang yang sakit ya. Eh. Kemudian, saya cerita benda-benda yang mungkin tuan-tuan dan puan perempuan uh, terlepas pandang ya. Eh. Ha, ah muka surat ha, ah ini lah terus ni Sutrah Ha, ini benda-benda yang kita anggap sebagai sunnah-sunnah yang mungkin kita terlepas pandang. Sutrah ni apa dia? Ha, sutrah ni ialah penghadang antara kita dengan dengan orang lain waktu kita solat. Kita letakkan sesuatu di hadapan kita. Sebab itu saya kata kat situ, sutrah adalah tanda pemisah di antara orang yang bersolat dengan orang yang lalu lalang di hadapan dia. Sutrah merupakan isyarat daripada orang yang bersolat ha, kepada orang ramai tentang kawasan solatnya dan tempat sujud. Jangan lalu kawasan ni menggunakan sutra ni sunnah waktu salat sebab itu dalam hadis Nabi kata idza salla ahadukum falyusalli ila sutra wal yadnu minha wala yad ahadan yamur baina yadayh bila salah seorang daripada kamu salat maka hendaklah dia mengadap sutra dan dekatkan sikit jangan jauhlah janganlah sampai kita di wujud saf di akhir masjid sutra kita ha, ha, dekat mimbar imam jenuh lah orang nak lalu tak boleh dia dekat mesti dekat ya? kalau dalam riwayat hadis yang lain sekadar kambing boleh lalu seekor kambing boleh lalu ha, ni contoh sutra ha, kalau boleh kita ambil sesuatu jadikan sutra apa saja rak kalau kita masuk dalam masjid ada tiang ataupun rak ataupun kerusi ataupun dinding apa saja kalau dah tak ada belakang orang pun boleh kalau kita tengok orang tu tengah duduk kita duduk belakang dia kita berdiri belakang dia kita jadikan belakang dia sutra pun boleh tidak ada tidak ada masalah okey Maka sebab itu saya sebutkan sini perkara yang boleh dijadikan sutrah ialah apa saja yang boleh difahami oleh orang bahawa ia adalah jarak kita solat seperti tiang atau dinding masjid ataupun rak Quran kerusi sehinggakan belakang orang pun boleh jadikan sutrah ya supaya orang tahu kita ini kawasan kita. Ha ni yang saya sebut tadi wakana baina muqamin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina alqiblah mamaruan. Dalam hadis Abu Daud dengan sanad yang sahih ya nabi uh, apa ni uh, sahal kata Jarak antara Nabi berdiri dengan arah kiblat dengan kiblat dia adalah seluas uh, laluan yang membolehkan kambing lalu. Ketinggian sutrah tu pula kalau boleh dua per tiga hasta ataupun satu hasta. Tinggi sutrah. Tinggi benda yang kita nak jadikan dia sebagai sutrah tu. Ada pun menggunakan garisan sah sebagai sutrah. Uh, ini digalakkan kalau tak ada benda langsung dah. Tengok dinding pun dah penuh orang. Tengok tiang pun semua dah ada orang ambil. Tengok rak pun dah ada orang ambil semua dah ada orang ambil tak ada apa yang kita boleh tinggalkan yang kita boleh jadikan sebagai sutra bolehlah ambil garisan garisan kan kita masuklah masjid ada garisan saf kan boleh jadikan sebagai sutra kerana ada hadis di sana nabi kata idza sallaa ahadukum falyaj'al tilqa'a awajhi, syai'a fa in lam yajid falyansib asa fa in lam yakun ma'ahu asa falyakhthut khatta summa la yadurruhu ma marra amama bila salah seorang berkamu solat jadikan sesuatu di hadapan wajahnya Jadikan sesuatu di hadapan wajah Jika tidak dapat, maka hendaklah gunakan tongkat. Kalau tak ada tongkat, buatlah garisan. Cuma hadis ni daif. Hadis ni, duk Abu Daud, dia daif kerana terdapat uh, itiraf. Bercanggah-canggah pada sanat dia. Okay? Barawi juga uh, menyatakan ada daif. Hadis dia lemah. Tetapi para ulama mengatakan uh, boleh guna dalam fadail kalau tidak ada benda lain. Kalau ada benda lain dahulukan kerana hadis ni lemah. Kalau tak ada, buat gunakanlah. Ha, jadi garisan ni termasuklah garisan yang ada dalam di atas kapet dalam masjid hari ini. Kalau tak ada kita gariskan dia. Kalau kita solat di atas tanah, di atas orang kata apa tak ada lantai atau tanah, boleh gariskan. Cuma ulama beza pendapatlah bentuk garisan tu macam mana. Imam Ahmad kata bentuk dia tu melengkung seperti bulan sabit, macam orang solat depan mihrab lah, melengkung. Ha, Musaddad kata garisan tu lurus, melintang panjang di depan orang solat, Sebagai ulama kata berbentuk lurus, memanjang daripada kaki dia sampai ke tempat sujud. Di mana garis itu berakhir, di situlah sutrah dia. Okey, mana-mana pun tak apa kerana riwayat hadis tidak jelas. Wallahu alam. Okey. Kemudian apa lagi saya nak share dengan tuan-tuan dan puan-puan eh? Okey. Pandangan mata. Pandangan mata ketika solat. Ha ni ni ha ni betul. Yang saya sebut kat sini pandangan mata ketika solat. Okey, ada sebahagian ulama kata ya. Bukan kata sebahagian lah ramai juga ulama mazhab Syafi'i, Hanafi dan Hambali mereka kata sunat untuk tengok tempat sujud. Kerana ada hadis daripada Aisyah dia kata dakhala Rasulullah sallallahu al-Ka'bah ma khalafa basaruhu mawdi'a sujudihi hatta kharaja minha hadis wa hakim Nabi ni bila masuk dalam Kaabah, Nabi tidak pernah melepaskan pandangan dia daripada tempat sujud. Sehingga ha, Nabi keluar daripada tu. Tapi Abu Hatim kata riwayat ni, ha, mungkar tak sahih. Al-Zami juga kata mungkar kerana ada perawi nama Ahmad bin Isa yang merupakan perawi yang lemah lepas tu dia bersendirian meriwayatkan hadis ni. Tapi walaupun bagaimanapun, majoriti ulama pakai hadis ni kerana menurut mereka walaupun riwayat ni tak sahih, ha, ia lebih melihat tempat sujud ni lebih khusyuk dan lebih sesuai bagi keadaan orang yang solat memandang tempat sujud dia lebih tawaduk ya ada juga riwayat kata dia tengok kaki uh, ada riwayat daripada Ummu Salamah ya isteri Nabi SAW kata kana Nabi SAW alaihi fi ahli rasul kana nas fi ahli rasul sallam idza qama al musalli yusalli lam ya'ud basaru ahadihi mawdi'a qadami hadir ibnu majah bila seseorang tu solat dia tidak lam ya'du basaru ahadim mawdi'a qadamih tidak melarikan pandangan dia daripada tempat daripada tempat kaki dia ha, maksud tu tengok tempat kaki hadis ni dhaif macam pelik jugalah kan susah nak tengok kaki ni sebab kalau orang yang badan dia besar sikit gempal sikit perut dia besar sikit macam mana nak tengok kaki mesti dia kena macam tunduk sikit ha jadi tak begitu jelas Manakala Imam Malik dan Imam Bukhari mengatakan sunat melihat Kaabah ataupun kiblat semasa mendirikan solat. Tengok kiblat, kalau kita tengok Ka kalau Kaabah depan kita tengok Kaabah. Kalau tak ada Kaabah tengok tengok kiblat. Mana kalau Hajar kata dia bezakan, kan dia kata mungkin ada beza antara makmum dengan imam. Imam digalakkan tengok tempat sujud manakala makmum boleh melihat imam untuk mengetahui gerakan solat. Tetapi pendapat yang saya peganglah setakat yang saya kaji Syekh Tarifi juga mengatakan demikian. Tidak ada hadis yang sahih menetapkan mana-mana pandangan. Tidak ada tidak ada hadis yang sahih, yang disepakati sahih tak ada. Jadi kita ni cuma dilarang, yang sahihnya dilarang untuk tengok ke atas ataupun ke kiri dan ke kanan dengan dengan menggerakkan kepala. Tetapi kalau nak tengok tempat sujud pun okey, nak tengok depan pun okey. Cuma kita letaklah mata kita tu di tempat di mana kita boleh khusyuk. Kalau letak di depan boleh tengok orang lain sampai hilang khusyuk, letaklah di tempat sujud. Kalau kita ada solat di hadapan Kaabah, boleh tengok Kaabah. Berdasarkan riwayat sahabat, memang sahabat ni apa ni uh, tengok Nabi SAW waktu mereka solat. Ya, yang mana sahabat ni uh, ni. Hadis dia. Sakijah. Eh. Seorang sahabat melihat apa ni, sebahagian sahabat melihat Nabi membaca waktu solat sirri Waktu solat yang baca tak kuat. Para sahabat tahu Nabi dia tak baca walaupun Nabi tak kuat baca. Depa orang tanya kenapa macam mana kau tahu? Dia kata sebab kami tengok apa ni janggut Nabi bergerak. Ha, menunjukkan Nabi baca. Macam mana dia orang nak tahu janggut Nabi bergerak? Dia orang tahu janggut Nabi bergerak ni sebab dia orang tengok Nabi ya. Eh? Dia orang tak tengok tempat sujud, Kalau tengok tempat sujud dah dah, dah dah tentu tak nampak Nabi SAW alaihi yeah? wasallam ya. Ha, tapi apa ni? Uh, memenjamkan memejamkan mata pula ada riwayat yang melarang tapi riwayat ini dhaif uh, cuma para ulama kata tak digalakkan untuk tutup mata lah kecuali kalau memang tak boleh khusyuk melainkan dengan tutup mata sebab takut bahayalah kan kita solat kita tak nampak ada lipan ke ada ular ke kan kalau kita pejam mata jadi bahaya pada kita okey jadi antara perkara-perkara yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan yang ada dalam yang ikut yang follow kuliah pada petang ini kalau nak tahu perbahasan-perbahasan yang bagi saya macam pentinglah juga ya. Macam pentinglah juga ataupun perbahasan yang mungkin boleh ambil manfaat. Sebenarnya semua tajuk-tajuk ni bolehlah ambil manfaat sebab antara apa ni semua yang saya kumpulkan ni antara soalan yang banyak orang tanya saya. Jadi antaranya jawab salam dalam solat, kemudian uh, bacaan doa iftitah, ada banyak bacaan. Uh, boleh pilih salah satu. Hari ni amal yang ni, esok amal yang lain. Uh, supaya kita ni adalah kita panggil peningkatan kualiti dalam solat. Ha, sebab janganlah solat kita waktu kita dah umur dewasa dan uh, veteran ni sama macam solat kita masa kita belajar darjah khas dulu. Handphone pun tukar setiap 2 tahun tukar handphone. Setiap 2 tahun upgrade apa ni handphone setiap 5 tahun 6 tahun upgrade kereta baru. Solat pun bukan kita nak tukar gerakan solat tak upgrade sunnah-sunnah dalam solat kerana banyak bacaan-bacaan dalam solat yang kadang-kadang kita tak amal dan tak pernah tahu pun so kalau tuan-tuan tengok eh, doa iftitah tu muka surat 70 cuba kita tengok muka surat 70 ha, saya letakkan beberapa ada ada lagi UI-UI yang lain tapi cukup lah kita amal yang ni boleh amal yang ni pun tuan-tuan saya happy lah paling tidak saya dapat lah sedikit ganjaran pahala daripada Allah tu saya harap. Tentu amal lah benda ni. Tak amal pun tak apa, bagi tahu orang lain. Paling tidak kita amal. Usaha untuk amal. Antara bacaan doa iftitah ni, ya. Yeah? Contoh saya letak dekat situ muka surat 72. Kan? Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya ka'ab kama ba'adta bainal al-mashriqi wa maghrib Allahumma naqqini min al kama yunaqqas tabul abyadhu min danas Allahumma ghsilni min Allahumma ghsil khataaya bisal bil ma'i wasalji wal barad bukhari kalau boleh amal yang ni ganti kepada yang kita selalu baca Allahu akbar kabira tu bukan ganti kita switch waktu ada waktu kita baca Allahu akbar kabira ada waktu kita baca yang ni Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kan kalau boleh tuan-tuan amal yang ni ustaz susah ustaz nak apa saya bukan kata tak nak apa tapi susah nak apa apa ayat Quran pun susah tak apa tuan-tuan membuat -tuan, print. Printkan doa iftitah ni, cari di mana tempat kita solat lekatkan dekat arah kiblat. Kan kita dah baca tadi, kita boleh letakkan pandangan kita, mata kita ni, jangan letak di atas dan kiri kanan dengan kita, orang kata apa, pusing tengkuk, kan? pusing muka. Tapi kalau letak di depan, kita boleh tengok depan. Tak ada masalah, boleh tengok depan. Sambil kita solat, sambil kita baca doa di depan. InsyaAllah, tiga kali solat, kita boleh ingat. Kemudian hadis Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila. Ini pun hadis yang sahih. Doa iftitah. Ha? kemudian Allahu akbar. Ha, itu apa ni baris tu ada silap sikit. Allahu akbar. Allahu akbar. Betulkan baris tu. Allahu akbar. Muka surat 73. الله اكبر وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا مسلما وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله بالعالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا وانا من المسلمين اتبو انا اول المسلمين اللهم انت الملك لا اله الا انت سبحانك وبحمدك Itu di antara doa iftitah. Doa iftitah nombor empat. Subhanakallahumma wa bihamdika tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Hadis ni, Umar ajar kepada para sahabat. Hadis ni pun sahih. Ya? Jadi, Bagi saya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita boleh amal, ha, kalau kita boleh amal empat doa iftitah ni secara bergila-gila. Solat ni buat yang ni, solat ni buat yang ni, solat yang ni buat yang ni. Bagus tuan-tuan. Solat kita akan lebih bermakna, akan ada kita panggil peningkatan. Tu belum lagi, ha, belum lagi zikir-zikir sujud dan rukuk. Pun ada macam-macam bacaan. Selain daripada subhanarabbiyal azim kita ada subhan quddus rabbul malaikati waruh Zil jabarut wal malakut wal Kibriya wal azamah. So kita amal. Kita buat. Kita usaha untuk hafal. Jadi buku ni tuan-tuan dan puan, kalau boleh lah. Ah ha, kalau boleh manfaatkan dia. Jangan hanya sekadar baca, amal. Ah ha, saya insyaallah akan happy. Walaupun tuan-tuan dan puan, ah ha, amal sikit pun tak apa. Tapi yang penting kita dapat konsisten mengamalkannya. Insya-Allah. Jadi saya rasa ha, cukuplah sekadar tu untuk petang ini. Okay tengok kalau ada. Kalau ada, soalan saya boleh ambil. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Hai bang. Ah uh, Ustaz, uh, ada golongan apabila makam dan tarah mereka sudah tinggi, tidak perlu solat macam mana dengan kategori seperti ini, perlu kada atau mereka sedar atau tidak, macam mana Ustaz golongan yang mengatakan mereka telah sampai makam dan mereka tidak perlu solat, mereka ini adalah golongan pendusta kerana Nabi SAW solat sehingga akhir hayat baginda Adakah mereka nak mendakwa mereka mempunyai martabat yang lebih tinggi sehingga tak salat. Sedangkan Nabi sendiri, Nabi SAW sendiri salat sehingga akhir hayat. Ya? Walaupun Nabi SAW tak larat dalam keadaan uzur, Nabi tetap tak salat. Okay? Jadi mereka ni kalau dah tinggalkan salat dengan sengaja, ya? mereka hanya perlu bertaubat. Kalau mereka nak qadak, silakan. Kalau mereka tidak mau qadak, pun ada para ulama yang mengatakan wajib bertaubat dan perbanyakkan salat sunat. Bila kata tak qadak ni tuan-tuan, bila kata tak wajib qadak ni dia bukan satu keringanan tau. Ha, tak apa, tak wajib qadak. No, tak wajib qadak ni maksudnya you tak ada jalan dah nak tebus. You tak ada jalan dah nak tebus. Dosa yang begitu besar ni, pahala yang begitu besar. Dia, bila kita salat fardu ni, pahalanya besar. Tidak ada solat yang boleh menandingi pahala solat fardu berdasarkan hadis kursi Allah Taala kata ma taqarraba 'abdi bi shayin ahabba ilayya mimma aftaratuhu 'alayhi tidak ada satu pun amalan yang hamba ku mendekatkan diri padaku yang aku lebih cinta melainkan dia buat benda yang wajib kat atas dia yang aku wajibkan kat atas dia so antara perkara, perkara sunat dengan wajib perkara wajib ni banyak lagi pahala solat fardu lagi banyak daripada solat sunat pahalanya bila dia dah terlepas dah lah dosa dapat dan dia tak ada jalan lagi nak tebus Cuma majoriti ulama kata dia qadha lah kerana mungkin Allah Taala akan ampunkan dia. Mungkin Allah Taala akan bagi atas anggapan begitu saja. Tetapi dari sudut dalil tidak ada yang jelas. Jadi kalau dia nak qadha silakan kalau dia mampu. Kalau dia kata saya nak pilih pendapat minoriti, jangan anggap pendapat minoriti ni sebagai satu keringanan untuk dia. Sebaliknya pendapat minoriti ni lebih lebih dahsyat lah orang kata. Dari sudut tu lebih ganas lah. Tak ada ruang dah untuk engkau tebus apa ni apa yang kau tinggalkan wallahu alam Okay So insyaAllah kita jumpa lagi pada masa akan datang Apa yang baik daripada Allah Apa yang buruk datang dari kelemahan diri saya Saya mohon maaf kita kasar bahasa tersilap kata Kalau mana-mana yang saya buat contoh tu Nama-nama yang saya sebut tu aa, Jangan marah Hanya kan Hari ni abang mula <coughs> dia, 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 sembunyi sah Ah, dia ya? pun tak ada. Ha, Itu baru muncul, kan? baru muncul. Oh, dia, okay. nah, dia, yeah. dia gaib. Tadi dia gaib. Ah, okay, Mana-mana okay. nama yang saya sebut tu minta maaf lah kalau saya buat contoh tak ada contoh lain so saya sebutlah nama-nama ni menunjukkan saya ingat lah. Kau buat dia. pun ada. Assalamualaikum Assalamualaikum. Assalamualaikum. InsyaAllah jika ada kesempatan kita jumpa lagi pada ya, waktu Allah. yang akan datang. Aku luka ulihal ya, dan astagfirullahaladzim liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.